Today we got the whole crew here, man. Check this out. Hey, you see this mofo there, and this guy here. We got the whole crew today, man. Macam abang adik lah. Suka sangat main basketball kan? Ha? Suka sangat compete kan? Okay? Sekarang ni aku nak korang. Kita tengah shoot scene main bola, keranjang, ponting kerja main. Kita still shooting dari behind. Apa ni audio ambil sistem? Kita Faiz. Are you tired, man? Ui, bastard. Nasiblah hari ni scene tengah panas. Akak okey. Ya, yeah, you? Oh, Fayuman. Kan berfayum dah sampai dah. Saya ada cerita. Muka saya dah sunburn merah. Merah. Set. Action. Hey, Nani, Hadi. Korang dorang ni suka sangat main basketball kan? Ha? Suka sangat compete kan? Okay? Sekarang ni aku nak korang. Kita tengah shoot scene main bola, keranjang, ponting kerja main. Kita still shooting dari behind. Apa ni audio ambil sistem? Kita Faiz. Today we got the whole crew here, man. Check this out. Hey, you see this mofo there, and this guy here. We got the whole crew today, man.
Tengok mic. Tengok. Ha. Macam abang adik lah. Ada jangan lupa tapi pakai untuk drama ni. Pancake. Turun tak?